Alah, bosannya saya. Eh, apa korang buat tu? Saya dah nampak lah. Kita orang tengah main patung lah, Yulian. Awak nak main sekali? Tak nak lah. Saya bukan budak perempuan lah. Tak ada kaitan lah. Hari tu awak main je. Saya tahulah. Tu mungkin minggu lepas. Lepas minggu ni saya Yulian yang lain tau. Saya tak nak main dengan patung. Tu untuk budak perempuan je. Alah Yulia, awak ni selalu merepek lah. Tak ada kaitan budak perempuan ke laki, semua boleh main sekali. Yelah, tu untuk budak perempuan je. Saya tak nak main benda macam tu. Saya nak main mainan budak laki. Okey, korang bertiga, siapa yang nak ikut mama pergi beli barang? Saya nak ikut mama. Mungkin saya boleh beli mainan untuk budak laki. Kereta, Hot Wheels, benda macam tu lah. Okey, sebenarnya kita tak nak beli mainan hari ni. Baju je. Korang berdua macam mana? Oh yelah, saya pun nak main Hot Wheels. Tak apalah Mama, saya dengan Emma duduk kat rumah je. Emma, kita ada benda nak buat. Mama, biarlah diorang duduk rumah main mainan budak perempuan macam main patung tu. Yulia, Mama ingat minggu lepas awak pun ada main dengan patung dengan rumah patung tu ke orang lain tu. Mama, tu minggu lepas lah. Minggu ni dah lain. Boleh tak kita pergi sekarang? Biar diorang kat rumah. Hana, saya pun nak beli barang lah. Kenapa kita duduk rumah ni? Emma, kita duduk kat rumah sebab kita betul-betul nak kenakan Yulian. Kita kena ajar dia hari ni. Oh, ya ke? Ayah saya tak cakap awal-awal. Saya suka kenakan Yulian. Kita boleh rosakkan skateboard dia ataupun sorokkan beg sekolah dia. Nanti mesti dia kena cari. Mesti lawak lah. Taklah, Emma. Kita takkan rosakkan benda. Kakak ada rancangan yang lagi bagus. Apa yang hebat? Ikut kakak, kita pergi garaj. Apa? Hana, apa kita nak buat kat garaj ni? Sini tak ada benda untuk kita kenakan Yulian lah. Mestilah ada. Kat sini ada wallpaper yang papa guna masa rumah ni kena renovate. Yulian akan dapat bilik baru. Kita akan dapat, dia akan dapat wallpaper baru dalam bilik dia. Mesti dia tertanya-tanya. Nampak hebat lah. Memang idaman budak perempuan. Saya pun nak macam tu lah. Dia takkan tidur dalam bilik dia dah. Saya rasa mesti dia nak tukar bilik ataupun masuk garaj je. Hai, kita orang dah balik. Yulian, betul ni. Mama tak tahu kenapa awak buat hal dalam kedai tadi. T-shirt tadi tu memang sesuai dengan awak. Mama, tu t-shirt budak perempuan lah. Ada warna pink lagi. Mana boleh saya nak pakai? Hai, Yulian. Hai, girls. Macam mana awak ada jumpa benda untuk budak lelaki tak? Mungkin benda yang budak perempuan takkan pakai. Budak lelaki je. Mungkin dia nak terus masuk bilik dia. Kali ni tak adalah. Mama nak belikan saya baju t-shirt budak perempuan. Saya nak masuk bilik saya lah. Hari ni budak lelaki je boleh masuk. Bye. Apa kena dengan Yulian hari ni? Dia memang tak suka budak perempuan lah. Tak nak baju pink, tak nak main patung. Tak tahulah dia tu. Kita orang pun tak tahu apa kena dengan Yulian. Tapi dia akan alami pink wonder bila dia naik atas nanti. Ah! Apa tu? Yulian? Yulian, kenapa awak jerit-jerit ni? Ada apa-apa jadi ke? Tengoklah ni, tengoklah ni. Apa dah jadi dengan bilik awak? Saya pun tak tahulah ada unicorn duduk sini ke. Bilik ni nampak macam bilik budak perempuan lah. Saya tak nak duduk bilik ni. Siapa yang buat ni? Tengoklah wallpaper ni. Ni tembikar warna pink ke? Apa kena ni? Apa dah jadi dengan katil satria saya? Sekarang dah jadi katil rainbow pula. Saya tak nak lah macam ni. Lepas tu lantai ni. Apa ni? Wow, macam cermin lah. Tapi pink dengan turquoise saya tak nak lah. Ni memang bilik budak perempuan lah. Saya tak nak duduk sini. Siapa yang buat ni? Yulian, taklah teruk sangat. Mama rasa cantik lah. Bukan cerita rasa awak, tapi colourful sikit dari sebelum ni. Yelah, Mama pun perempuan. Mama memang mak saya, tapi Mama perempuan. Mestilah Mama suka. Apa kata Mama tunjuk kat Papa? Macam mana Yulian, awak suka tak bilik perempuan awak? Yelah, mimpi warna pink. Oh, koranglah arkitek dia. Mama rasa hebatlah korang buat. Korang yang buat ya, korang akan dapat balik. Awak tahu apa Emma? Abang nak buat rosak istana princess awak sebab budak lelaki suka buat macam tu. Yulian, janganlah. Jangan sentuh. Jangan rosakkan istana princess. Yulian, biarlah tu. Tapi Mama tengoklah bilik saya. Bilik awak tak rosaklah. Berubah sikit je. Kita boleh betulkan. Kalau macam tu, biar saya fikirkan benda lain. Bilik saya bilik perempuan. Yulian, ni bilik budak, bukan bilik budak perempuan lah. Dia warna-warni je dari sebelum ni. Nampak baru. Kalau macam tu, Hana akan dapat bilik budak lelaki pula. Yelah, sebab bilik saya bilik budak perempuan. Perempuan ke lelaki, kakak tak kisah. Awak boleh buat je. Okey, saya akan buat. Mesti awak fikir awak budak lelaki nanti. Sebab bilik awak biru dengan hijau je nanti.
Alah Yulian, tengoklah baju kakak ni pun birulah. Kakak bukan budak lelaki pun. Budak perempuan pun boleh pakai biru. Wah, coolnya. Mama, tengok ni. Saya boleh tengok cermin lah. Lantai cermin warna pink lah. Alamak, kenapalah saya dapat bilik budak perempuan ni? Saya tak nak pun. Yulian, janganlah mengada. Bukannya teruk sangat pun. Kan cantik. Awak cakap macam tu sebab awak budak perempuan. Kalau awak lelaki macam Yulius, mesti awak tak suka. Okey, sebenarnya kata ni saya suka juga. Tapi sekarang gua saya dah tak nampak lah. Tapi boleh masuk juga. Saya suka tembikai. Tapi kenapa dia warna pink? Tengoklah Yulian, awak suka juga kan? Taklah. Nampak cool juga. Tapi saya tak suka. Alah Yulian, tak boleh ke kita biar je bilik awak macam ni? Kan cantik. Tak nak. Semua kena buang balik. Kalau tak, budak perempuan je nak masuk bilik saya. Saya tak nak lah. Bilik saya akan jadi bilik lama saya balik. Bukan idaman budak perempuan. Bilik Yulian Fogel, bilik Satya dengan istana warna biru.